Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya musalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang ke Masjid Mujahidin Dan terima kasih kerana memilih Masjid Mujahidin Untuk hadir ke kuliah duha yang penuh barakah ini yang akan dipimpinkan oleh yang berbahagia Ustaz Izal Mustafang. Seterusnya marilah kita menghadiahkan surah Al-Fatihah kepada junjungan Nabi para aulia dan anbiya, para syuhada dan kepada guru-guru kita, sekalian muslimin muslimat, mukminin mukminat dan tidak lupa juga kepada para penghasas serta kesemua jemaah dan relawan yang telah banyak menabur bakti dan jasa kepada Masjid Mujahidin yang dahulu mahupun yang sekarang kepada kedua ibu bapa kita baik yang masih hidup ataupun sudah meninggal dunia serta semua para penderma yang menyumbangkan kepada masjid ini dan marilah sama-sama juga kita mendoakan semoga wabak penyakit ini dihilangkan oleh Allah SWT dan diberikan ubat atas rahmat Allah SWT dan semoga negara Singapura diberikan pelindungan sentiasa makmur, aman dan damai dan rakyat bersatu padu, bergotong royong dan dapat menjalankan kerja-kerja kebajikan dengan penuh rasa kasih sayang dan semoga ekonomi Singapura dalam keadaan stabil dan maju. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa zuriyati wa ila arhai dal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-Aniyatu Kabu Saliha Al-Fatiha A'udhu Billahi Minashantanirrajim Bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين InsyaAllah untuk pengetahuan bersama Para relawan Masjid Mujahidin Akan menjalankan kutipan tabung bergerak Untuk mengisi dana pentadbiran Masjid Mujahidin Ribuan terima kasih diucapkan atas sumbangan ikhlas Para jemaah sekalian Semoga diberkati dan dirahmati Allah SWT Untuk pengetahuan bersama Para jemaah boleh membuat pembayaran Zakat harta di kaunter kami pada waktu pejabat ataupun di muiz ataupun melalui online kepada para jemaah yang dirahmati Allah SWT kami memohon kerjasama untuk menjaga keselamatan para jemaah dalam masjid ketika beribadah dengan pertama memakai pelitup muka dengan betul menggunakan sejadah peribadi pada mereka yang berhajat mengerjakan solat dan tidak bersentuhan di antara jemaah salam mufti digalakkan serta digalakkan untuk mengambil wudu daripada rumah. Insya-Allah selepas kuliah duha nanti kami memohon kerjasama para jemaah untuk beredak melalui pintu mengikut zon 1, 2 dan 3 masing-masing. Dan jemaah yang saf akhir yang keluar dahulu akan diikuti dengan saf seterusnya sehingga saf yang awal yang keluar akhir ...dari masjid dan harap jemaah untuk menjaga jarak selamat... ...satu meter dari yang lain. Terima kasih dan semoga Allah SWT memberkati jemaah sekeluarga... ...dan membalas segala jasa baiknya. Amin ya Rabbal Alamin. Para sukarelawan Masjid Mujahidin akan memastikan... ...para jemaah keluar dewan solat dengan aman, tenang dan selamat... ...mengikuti jarak selamat satu meter dan kerjasama para jemaah agar menyediakan IC ataupun trace together token untuk diskan sebelum keluar masjid. Para jemaah yang dikasihi, kami sedang mengumpul dana untuk pembaikan semula bumbung masjid mujahidin yang sedang mengalami kebocoran. Kami merayu kepada para jemaah yang dermawan sekalian untuk sama-sama bergabung dalam usaha ini. Sokonglah kami dan doakan kami. Semoga Allah SWT membalas sumbangan anda dengan sebaik-baik ganjaran Allahumma amin. Dan bagi para jemaah yang bawa kendaraan, kami ingin merayu agar tidak meletakkan kendaraan anda sembarangan dan diharapkan agar para jemaah dapatlah meletakkan kendaraan anda di kapak HDB. Para jemaah juga tidak dibenarkan meletakkan kendan anda di sepanjang Sterling Road yang boleh menjejas lalu lintas terutama sekali di sepanjang seleko dan kami mohon kerjasama jemaah agar tidak merokok di pekarangan masjid. Terima kasih atas kerjasama anda. Mohon kerjasama para jemaah agar keluar dengan tenang, aman dan selamat keluarkan IC ataupun trace together token anda untuk scan selamat dan jarak satu meter antara satu sama yang lain semasa selepasnya akan kuliah nanti. Semoga Allah SWT merahmati perjalanan anda semua. Amin ya Rabbal Alamin. Dengan itu kami sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah walhamdulillah. لا إله <سؤال> إلا <سؤال> الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر، سبحان الله والحمد لله، ولا اله الا الله والله اكبر، اللهم صل على سيدنا محمد عبدك. ورسولك النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك وَرَسُولُكَ النَّبِيُّ الْأُمِّيُّ وَعَلَى وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم صلِ على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الامي وعلى آله وصحبه وسلم حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله أسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله Ummo Allah Allah, Allah. له وأصحابه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل لقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهلا الحمد لله رب الجماعة المسلمين المسلمات رحمكم الله كتاب شكرك هدر الله سبحانه وتعالى لأتسجل نعمات يعني الله سبحانه وتعالى كرنيك كأتسكت الحمد لله dapat kita bertemu sekali lagi dalam majlis yang penuh berkah ini majlis yang mana kita berusaha untuk menghayati dan mengenali sayyidina rasul sallallahu alaihi wasallam melalui penghayatan terhadap sirah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu di antara tujuan utama kita mempelajari sirah nabi sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menghayati perjalanan kehidupan nabi sallallahu alaihi wasallam seseorang yang mengakukan cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut Syekh Nuruddin Iter seorang ulama Syria yang baru saja meninggal dunia beliau ada menulis buku bertajuk Hubbun Nabi minal Iman cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebahagian daripada iman cinta kepada Nabi sebahagian daripada iman it, it is part and parcel of faith jadi tak boleh ada orang kata cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tandanya adalah awak hidupkan sunnah Nabi. Betul, itu tanda seseorang yang cintakan Nabi, dia menghidupkan sunnah Nabi. Tapi konsep pemikiran tentang cinta kepada Nabi itu wujud dalam Islam. Ada hadis-hadisnya. Bagaimana Nabi bersabda dengan para sahabat sebagai contoh Nabi bersabda kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab. Kamu seseorang tu belum lagi sempurna imannya sehingga dia mencintai aku melebihi daripada segala perkara. Daripada segala perkara. Jadi seseorang yang mencintakan Nabi di antara tandanya adalah dia berusaha untuk macam saya katakan tadi menghayati sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, Syekh Nuruddin Atar katakan dia akan membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang ketiga tentang kisah Nabi tentang sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang keempat dia akan menuruti segala perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tadi menghidupkan sunnah Nabi. Yang kedua membaca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga menghayati sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat menuruti perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang kelima merindukan saat bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu para sahabat radhiyallahu anhum ajmain. Sayyidina Bilal bin Abi Rabah, Sayyidina Bilal yakni muazzin Nabi uh, pada sewaktu beliau ini tengah nazak para jemaah, uh, tengah nazak sakit tenat nak meninggal dunia ni, anaknya, anaknya menangis, anaknya menangis, anaknya melaungkan teriakan wa karbah, wa karbah dalam arti kata lain macam uh, satu perkara, satu musibah yang besar macam itu, sikit lebih kurang ataupun satu ketakutan yang besar. Jadi Bilal menjawab, dia cakap, "Tidak ada karb, tidak ada ketakutan bagi ayah kamu selepas hari ini." Esok kami bertemu dengan Muhammad SAW dengan sahabatnya. Jadi itu para sahabat yang merindukan saat bertemu dengan Sayyidina Rasul. Jadi ini lima tanda orang yang cintakan Nabi SAW. Di antaranya apa? Menghayati sirah perjalanan kehidupan Nabi. Berusaha untuk memahami setiap detik perjalanan kehidupan Nabi SAW. Dengan harapan agar kita ini semakin kuat beriman. Iman kita kepada Sayyidina Rasul SAW. Kita ini individu yang tidak menyaksikan Nabi SAW Para Jumaat rahimahumullah. Kita tidak, wallahu a'lam. Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan ataupun tidak kan peluang untuk kita menyaksikan Nabi dekat mimpi. Tapi kita ni beriman kepada Nabi, tapi kita tidak pernah melihat kepada baginda. Umat terdahulu Nabi Isa Alaihissalam umatnya melihat kepada beliau melihat kepada beliau nabinya datang mukjizatnya pun ada nabi Isa punya mukjizat luar biasa kan boleh menghidupkan yang dah meninggal dunia dengan keizinan Allah Subhanahu wa taala boleh sembuhkan orang dengan keizinan Allah dah nampak mukjizat dekat depan mata mereka juga memusuhi nabi Isa bahkan berusaha untuk membunuhnya Begitu juga Nabi Ibrahim AS, mu'jizatnya ada, Nabi-Nya mereka nampak pun mereka memusuhi Nabi Ibrahim AS sampai ingin melontar beliau ke api. Begitu juga Nabi Musa, Nabi Yunus dan sebagainya. Mereka semua nampak nabinya ada dekat depan, wahyunya pun ada, firmannya pun ada, mukjizatnya pun mereka nampak, tapi bukannya beriman, tapi mereka bermusuh. Kita ini para jemaah rahimakumullah tidak nampak nabinya, tak nampak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat nabi pun yang kita nampak hanya Al-Quran saja. Wallahu alam, semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita peluang untuk menyaksikan nabi kalau bukan di mimpi sewaktu kita hidup esok di akhirat insyaallah tapi kita tetap juga beriman kepada nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu iman kita ini para jemaah ulama katakan sebagai iman yang ajaib kerana iman seseorang yang tidak menyaksikan nabi sallallahu alaihi wasallam tapi kita beriman sepenuh sebulat-bulatnya nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dengan para sahabat aku ini ingin untuk bertemu dengan saudaraku dengan ikhwanku Maka sahabat kata, Ya Rasul, kami ini saudara kamu. Nahnu alasna ikhwanuka. Bukankah kami ini saudara kamu, Ya Rasul? Nabi kata, bukan. Kamu ini ashabi. Kamu ini adalah sahabat-sahabat aku. Adapun saudara aku adalah mereka yang datang setelah aku. Mereka tidak pernah menyaksikan aku tapi mereka beriman kepada aku. Jadi Nabi SAW juga merindukan saat dan detik bertemu dengan kita. InsyaAllah semoga Allah SWT memantap, menguniakan lagi kepada kita kemantapan iman, kekuatan iman, cinta kepada Nabi SAW melalui penghayatan sirah bagi Muhammad SAW. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para jemaah, Rahimahakumullah. Kita telah sampai pengajian kita pada minggu lalu berkaitan dengan Uh, saat kematian ataupun ke, saat kematian atuk Nabi SAW alaihi yakni Abdul Muttalib uh, sebagai sedikit recap ataupun pengulangan sedikit kita dah tahu bagaimana ayah Nabi SAW ini Nabi ini melalui tiga saat tiga detik ke, uh, keyatiman keyatiman yang pertama ayah Nabi SAW meninggal dunia sewaktu Nabi masih lagi umurnya dua bulan di kandungan ibu kemudian ibunya meninggal dunia sewaktu umur Nabi itu enam tahun Kemudian setelah itu Nabi berpindah dekat rumah atuknya namanya Abdul Muttalib dan atuknya meninggal dunia sewaktu umur Nabi sallallahu alaihi wasallam 8 tahun. Sebab itu firman Allah alam yajidka yatima fa'awa dan apakah tidak kami ini menjumpai kamu mendapatkan kamu ya Muhammad dalam keadaan yatim lalu kami yang menjaga kamu siapa yang menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam para jemaah Allah Subhanahu wa taala Allah menjaga Nabi, bahkan Allah menjaga setiap individu. Sama ada beriman ataupun tidak. Selagi mana ada nyawa di kandung jasad, selagi itu Allah kurniakan rezeki, Allah berikan kurniaan, Allah yang tetapkan awal hingga ke akhir, Allah yang tetapkan berapa banyak nasi masuk dekat mulut, Allah yang tetapkan semua rezeki kita para jemaah. Kita lahir dekat muka bumi dulu, tak ada apa-apa. Tak ada duit, tak ada pangkat, tak ada anak, tak ada isteri, tak ada jawatan, semuanya tak ada kita lihat situasi kita sekarang siapa yang kurniakan Allah Allah yang menjaga jadi seorang mukmin dia menyerahkan urusannya kepada Allah menyerahkan urusan kepada Allah ini yang kadang kadang orang tak faham menyerahkan urusan kepada Allah dalam erti maksudnya apa para jemaah bukannya seseorang itu tidak berusaha kan nabi bersabda kamu ini kena pakai tali ataupun ikat unta kamu Alah sahabat ni dia datang ke masjid Nabi Bawa unta Nabi kata ya Rasul Kita ni nak Nabi lihat dekat tepi masjid Nabi Ada seekor unta Nabi kata siapa ni Yang biarkan unta dia macam gitu Sahabat kata kami ni bertawakal kepada Allah Biarlah unta tu dekat luar Macam seolah-olah Kita bawa kereta bawa kereta, Kalau unta ni Macam kenderaan yang mahal lah Bawa kereta Porsche lah, Kat luar masjid Kita tak lock dia akan macam itu tingkat pun ke bawah oh tak apa bertawakal kepada Allah insyaallah orang yang pergi masjid semua baik-baik belaka nabi kata tidak bertawakal kepada Allah nabi kata iqilha e wa tawakkal kamu ikat unta tu kemudian bertawakal jadi kita serahkan urusan kepada Allah tidak menafikan kepentingan ber Berusaha itu penting para jemaah rahimakumullah. Kita bertawakal kepada Allah, serahkan urusan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika sakit, ambil rawatan. Betul tak betul? Itu istilahnya apa sekarang ini dah ada rawatan sebagai contoh dah ada penyakit wabak yang melanda Singapura ni bukan Singapura saja satu dunia ubatnya dah datang seorang mukmin yang bertawakal kepada Allah dia akan mengambil rawatan tersebut ini maksudnya para jemaah rahimakumullah lalu setelah itu Allah Subhanahu wa taala yang kurniakan penjagaan Allah Subhanahu wa taala yang kurniakan keselamatan Allah Subhanahu wa taala yang berikan jalan keluar insyaallah amin amin ya rabbal alamin pada minggu lepas saya dah bentangkan ayat ini Bagaimana ayat ini para jemaah sebenarnya memberikan kepada seorang mukmin bahkan setiap individu mukmin itu harapan bahwa segala yang kita ingin belum tentu lagi benda itu baik dan segala yang kita tidak suka belum tentu perkara itu buruk Allah Subhanahu wa taala walaupun secara zahir kita nampak ujian lepas ujian lepas ujian dekat atas kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam kan susah Seseorang anak kecil lahir yatim. Kemudian menjadi yatim piatu. Kemudian atuk pula meninggal. Dunia para jemaah, rahimahakumullah. Tapi di sebalik segala keyatiman tersebut. Ada insyaAllah, ada jalan keluar dan ada hikmahnya. Ada hikmah. Jadi, hikmah hikmahnya dan hikmah-hikmahnya telah kita pelajari pada minggu lepas. Secara kesimpulan, bagaimana Allah SWT ingin mendidik Nabi SAW. Yang pertama, maksud berdikari. Maksud berdikari. Nabi SAW ini mencapai kejayaan dalam risalahnya, dalam dalam mesej yang Nabi sampaikan dalam dakwah Nabi, tidak ada orang yang membantu. Bukan kerana ada ayah yang kaya raya, bukan kerana ada atuk yang pangkatnya presiden dekat negara, tak ada para jemaah. Nabi SAW ini berdirinya sendiri. Siapa yang bantu? Allah. Allah yang kurniakan kejayaan. Nabi bila bergerak dengan pergerakan, siapa yang perintahkan para jemaah? Allah yang perintahkan. Nabi bila berbicara ini semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini uh, ada unsur ataupun aspek akidah dalam ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan tetapi saya nak bawa para jemaah untuk menghayati satu lagi ayat Quran yang penting berkaitan dengan ujian firman Allah fa inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesusahan ada kesenangan ini kadang-kadang orang salah faham orang salah terjemah dikatakan sesungguhnya setelah kesusahan ada kesenangan eh, itu biasa setelah susah ada senang itu biasalah kan hidup ni macam macam orang cakap macam putaran kadang-kadang kita dekat bawah kadang-kadang kita dekat atas tapi ayat ini Allah tak cakap setelah Allah cakap apa para jemaah bersama apa maksud bersama? Bersama kesusahan ada kesenangan. Maknanya apa? Macam mana sekalipun ujian hidup seseorang, dia nampak kita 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 yang rasa kan ujian hidup kita. Kita rasa begitu teruk sangat Ustaz. Macam mana sekalipun ujian hidup, pasti ada kesenangan waktu itu. Ada benda yang sedikit yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Nampak semua pintu tertutup, tapi ada satu tingkap yang buka. Ada satu harapan yang buka. Itu dia Allah Subhanahu Wa Taala punya keadilan. Tak pernah secara total para jemaah tak pernah secara total habis langsung hidupnya susah tidak Allah kadang-kadang kala kadang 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 Allah Subhanahu wa taala beri juga jalan huraian beri juga peluang ataupun harapan walaupun kecil dan sedikit Nabi kehilangan ayah ada ibu di sana masyaallah untuk berkasih sayang walaupun sementara kehilangan ibu ada atuk di sana kehilangan atuk Allah Subhanahu wa taala berikan berikan pak ci itu fakta dan realiti kehidupan kita kalau lihat ujian kehidupan kita macam mana dahsyat sekali pun kita kalau bandingkan kita punya ujian dengan orang lain masya-Allah ustaz sebenarnya saya ni banyak lagi nikmat orang tu tengok tu kat negeri sana masya-Allah susah betul nak pergi masjid tak boleh negeri perang rezeki tak cukup saya pernah nampak satu video masya-Allah orang tu makan makan kucing kerana dah tak ada makan dah dah tak ada makanan makan rumput-rumput masya-Allah kita jadi kita kalau buat perbandingan situasi kita dengan situasi orang lain berkaitan dengan ujian Nabi kata kamu kena lihat dekat orang yang berada jangan kita lihat dekat orang yang lebih senang tapi ujian kita lihat orang yang kena uji lebih dahsyat daripada kita. Ha. Kerana kalau kita lihat dekat orang yang lebih senang sampai bila-bila kita tidak akan apa para jemaah, kita tidak akan rasa puas. Kalau seseorang para jemaah yang dia berjalan kaki, dia Katakan Alhamdulillah abang kita boleh jalan kaki. Eh. Ya. Tengok jiran sebelah tu kaki kena potong tak boleh jalan sebagai contoh. Orang yang pakai wheelchair katakan Alhamdulillah saya boleh berjalan kaki. Tengok tu sana tu kawan situ dia melipat terus dekat hospital koma tak itu. Lihat dekat orang yang lebih yang lebih dahsyat kena uji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena kalau kita lihat dekat orang yang lebih tinggi sampai bila-bila takkan puas yang berjalan kaki lihat orang yang ada motor, yang ada motor lihat dekat orang yang ada motorsport, yang ada motorsport lihat yang ada kereta, yang ada kereta lihat kereta yang lebih dahsyat Porsche, yang dah ada kereta yang lebih sport dilihat kepada yang lebih atas ada MRT, yang ada sampai bila, -bila takkan habis terus. Ha? Jadi itu pengajaran yang boleh kita pelajari di sebalik kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kehilangan ayah, kehilangan ibu, kehilangan atau Allah Subhanahu wa taala berikan para jemaah Abu Talib. Abu Talib ada isterinya Fatimah para jemaah binti Asad dan Fatimah binti Asad ini memainkan peranan daripada umur Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada umur Nabi 8 tahun hingga ke umur Nabi 20-an tahun, 25 tahun Nabi berada di bawah penjagaan Abu Abu Talib. Para jemaah rahimakumullah, saya nak ulang sedikit, Abu Talib Nabi ini berada dekat rumah Abu Talib dan kita lihat hubungan Abu Talib, Abu Talib ini adalah anak salah seorang di antara 10 anak lelaki Abdul Muttalib kan kita lihat dekat rajah ni Abdul Muttalib ni keluarganya besar ada juga anak perempuan 5 tapi yang lelaki ni ada 10 dalam kitab sejarah menyatakan 10 sebahagian daripada namanya kita tahu dan sebahagian lain kita tak terkenal kerana mungkin meninggal dunia awal jadi Abu Talib hubungan Abu Talib dengan ayah Nabi Abdullah ini apa semuanya adalah adalah adik-beradik kira Abu Talib adalah pakcik Nabi SAW persoalannya kenapa Abdul Muttalib memberikan Nabi kepada Abu Talib. Sedangkan Abu Talib ini bukannya kaya raya sangat pada jemaah. Kemudian keluarganya ramai, ada sepuluh anak lelaki juga. Abu Talib ada sepuluh, antaranya Saidina Ali, kan Ibn Abi Talib. Anak lakinya ramai juga. Jadi kenapa diberikan kepada Abu Talib? Kenapa tak diberikan kepada Pak Ciknya yang memang kaya seperti Al Abbas? Al Abbas ada kan? Ah, Al Abbas Al-Abbas dan nanti Al-Abbas dia memeluki agama Islam kan kita sering dengar yang kita dengar nama anaknya Al-Abbas yakni Ibn Abbas. Kan Ibn Abbas ni banyak meriwayatkan hadis itu Al-Abbas punya uh, anak. Al-Abbas ni kaya raya, businessman, kenapa tak beri kepada Al-Abbas? Kenapa Abdul Muttalib tidak memberikan Nabi SAW penjagaan Nabi kepada Hamzah? Hamzah yang mana dah terkenal siapa saja dengar nama dia ni jangan main-main ni main, kan. Orang ni garang ataupun dia ada pangkat sedikit. Kenapa tak diberikan kepada Hamzah saja? Kenapa pula tak diberikan kepada Abu Lahab? Ini semua orang yang ada jawatan, ada kekuasaan, ada authority. Kenapa diberikan kepada Abu Talib? Subhanallah. Kenapa para jemaah? Kerana Abu Talib ini dia ada penghormatan. Di sini, dia macam ayah dia juga. Abu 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 Talib macam Abdul Muttalib. Quraish punya respect dekat dia, dia mutual respect bukan kerana takut, bukan kerana harta tidak, tapi memang mereka betul-betul menghormati Abdul Muttalib. Begitu juga mereka menghormati Abu Talib. Bukan kerana harta, bukan kerana perniagaan, bukan kerana dia punya dia punya sifat pemarah ke dia punya bengis ke tidak, tapi memang ini penghormatan yang luar biasa. Wallahu alam Abdul Muttalib menyerahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Talib dan sifat respek ini penghormatan yang kaum Quraisy ada terhadap Abu Talib ini nanti yang Abu Talib gunakan bila Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa risalah Nabi dan mereka ingin memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib mereka kadang kadang-kadang mereka bukan kadang-kadang kadang, mereka tidak berani para jemaah untuk menyentuh walaupun rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Abu Talib masih lagi hidup kerana penghormatan mereka terhadap Abu Abu Talib. Para jemaah rahimakumullah. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekarang ini berpindah dekat rumah Abu Talib dan macam saya katakan Abdul Muttalib ini mewasiatkan kepada anaknya wahai Abu Talib ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamu jaga dia. Kamu jaga dia sebagaimana kamu ini menjaga salah seorang di antara anak kamu sendiri. Dan aku rasa beliau ini keesokan harinya ada urusannya. Ada dia punya kepentingan yang dia akan mainkan. Dia punya role, peranan yang bakal dia mainkan keesokan hari. Para jemaah rahimahkumullah, Nabi SAW pun menetap dekat rumah Abu Talib. Dan Sayyidina Rasul, ini Masya Allah, ini mungkin sebahagian orang, bayangkan seorang anak umurnya 8 tahun para jemaah, 8 tahun, 8 tahun. Ini mungkin sebahagian individu yang biasa, kalau bukan Nabi SAW, mungkin dia akan memberontak mungkin kan dia memberontak dia marahkan takdir ini ayah dah tak ada mak dah tak ada baru nak berkasih sayang manja-manja dengan atuk-atuk tak ada kena berpindah pula dekat rumah pak cik pak cik pula ramai ahli keluarga maknanya apa para jemaah tidak ada apa tidak ada tidak dia, dia, tidak mendapat fokus yang tertentu lah kerana keluarganya ramai keluarganya ramai mungkin sebahagian individu memberontak tapi bukan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam bertugas para jemaah. Bertugas membantu keluarga Abu Talib. Nabi berkata dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Bukhari dan juga Imam Muslim, Nabi berkata aku dahulu menggembala kambing. Ini di ketika Nabi sai salam berada ataupun uh, tinggal dekat rumah Abu Talib Nabi kata aku lu mengembala kambing dan tidak ada seorang nabi pun melainkan beliau pernah kecuali dia pernah menggembala kambing jadi nabi bekerja dan nabi bertugas dan bukan saja berpeluk tubuh menyalahkan takdir kenapa itu dan kenapa ini tapi nabi lihat ah ini pak cik alhamdulillah pak cik dah jaga bersyukur pak cik dah sedia untuk menjaga walaupun keluarganya ramai nabi cuba untuk membantu itu dia saidina rasul sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Wasalam. Saya nak kasi fokus Dekat poin yang terakhir Nabi kata tidak ada seorang Nabi pun Yang Allah utuskan Melainkan dia pernah mengembala kambing. Apa faedah mengembala kambing para jemaah Al rahimahumullah? Dekat Singapura memang kita nampak kambing ni dululah kan setahun sekali sajalah waktu sembelih. Eh, waktu ada ibadah korban itu pun kita tahu. Bukan senang kan? Bukan senang kita nak kena hala kambing tu, nak jaga kambing tu. Eh, dekat kandangnya, masjid kena jaga dua tiga hari itu saja dah mencabar. Kemudian pernah lalu saya dengar ada kambing ni terlepas dikit saja habis dia. Lari sampai dekat Arab Street, kecoh. Satu kampung orang Singapura tak pernah jaga kambing, kecoh. Kerana nak mengembala kambing ni dia bukan satu benda yang enteng ataupun mudah. Dia memerlukan kepada kesabaran. Memerlukan kepada kesabaran ketika mengembala kambing. Memerlukan kepada kebolehan untuk menyatukan kambing ni. Kalau kita lihat dia turun daripada daripada apa tu lori tu biasa orang yang jaga kambing ni dia cakap apa make sure yang first tu yang pertama tu dia dia kita halakan betul-betul kerana yang pertama tu kalau dah masuk yang belakang tu semua ikut ah itu dia dia kena kena pandai untuk menyatukan jadi orang yang mengembala kambing ni para jemaah rahimakumullah kerana dah selalu sangat sabar selalu sangat sabar nak nak layan perangai kambing ni maknanya apa dalam dirinya kalau ada sifat pemarah sebagai contoh orang ni memang panas baran confirm. Kalau panas baran, awak jangan jaga kambing. Jaga kucing pun belum tentu lagi boleh pas kan. Ada orang sampai dera kucing, dera binatang kerana tak ada sifat sabar. Kita nak jaga binatang, kita kena ada sifat sabar. Ada hak binatang yang kena kita tunaikan, makanan dia, minum dia. Ada seorang wanita, Nabi bersabda seorang wanita ini walaupun ahli ibadat, masya-Allah, ahli ibadat. Tapi esok masuk neraka. Sahabat kata, kenapa ya Rasul? Kerana dia kurung seekor kucing, dia pelihara kucing tu dia kurung, lalu dia tak beri makan. Nabi kata, kalau kamu tak nak jaga, biarkanlah kucing tu lepaskan dia beri makan dekat luar. Disebabkan seekor kucing, kena azab oleh Allah Subhanahu SWT. Walaupun dia ni ahli ibadah. Jadi binatang ni ada hak, setiap binatang itu ada hak dan tanggungjawab. Hadis yang kedua Nabi bersabda seorang wanita nauzubillah maaf istilah yang Nabi gunakan seorang wanita yang kurang elok yakni pelacur. Allah Subhanahu wa taala ampunkan, Allah maafkan. Kenapa? Kerana diberi seekor anjing minum air para jemaah. Waktu itu waktu kemarau, anjing tu tak boleh turun ke perigi untuk minum air. Wanita tu yang turunkan dia ambil air guna kasut dia lalu dia kasih minum kepada anjing tersebut. Allah Subhanahu Wa Taala lihat perbuatan itu Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dan Allah masukkan dalam syurga. Jadi para jemaah bagi setiap perkara itu ada hak dan tanggungjawab. Kalau binatang dah macam gini para jemaah, apatah lagi hak dan tanggungjawab manusia. Hak dan tanggungjawab anak isteri, hak dan tanggungjawab maid pembantu rumah. Kadang-kadang kita baca berita sedih ya orang berisap der maid. Ini semua ada hak dan tanggungjawab esok Allah Subhanahu Wa Taala akan persoalkan benda yang paling kecil hingga perkara yang paling besar. Nanti kita kena hati-hati. Ada cucu kepada Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz, eh, cucu kepada Omar ibn Khattab. Eh, Omar ibn Khattab kan para sahabat, khalifah. Dia punya cucu namanya Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz, apabila beliau ini menjadi amir, dia jadi ketua para jemaah, jadi bos ni, jadi presiden negara dia bila ada mesyuarat waktu malam, dia kena pakai lampu colok lah, lampu minyak tu kan kita tahu. Waktu dulu tak ada elektrik, dia pakai lampu minyak. Kemudian, bila dia tengah mesyuarat, ketika itu anak dia masuk, anak dia nak berbual dengan ayahnya. Maka Omar katakan, stop, stop, berhenti dulu, berhenti dulu. Dia tutup lampu minyak tu para jemaah, lalu dia buka lampu minyak yang kedua. Orang yang ada dekat dekat sekelilingnya berkata, wahai Amir, apa yang kamu buat ni? kamu kamu tutup lampu tu, kamu buka lampu ni? Maka Umar katakan lampu tu hak milik kerajaan. Lampu tu hak milik kerajaan digunakan minyak tu lampu tu adalah hak milik rakyat dengan wang rakyat dibeli. Dan anakku berbual ni dia nak bual perkara yang biasa, personal. Maka aku gunakan hak milik personal aku. Ini dia hak dan tanggungjawab penting para jemaah untuk kita perhatikan. Kita kembali semula kepada kelas kita para jemaah. Jadi itu tiga faedahnya. Uh, bagi setiap individu bagi kita yang mempelajari sirah ni kita kita dapat menghayatilah bahawa segalanya merupakan merupakan perancangan siapa para jemaah Allah Subhanahu wa taala Allah yang pilih nabi dekat rumah Abu Talib Allah Subhanahu wa taala yang mengilhamkan supaya nabi ini menjaga uh, menjaga kambing supaya dapat dibentuk dalam diri nabi sallallahu alaihi wasallam semangat dan tekad dengan juga sifat penyantun kesabaran dan sebagainya kerana nanti esok lusa beliau yang akan memimpin masyarakat yang mana ada seribu satu perangai. Bukan semuanya baik, ada yang baik, ada yang tak baik. Beliau akan memimpin masyarakat, beliau bahkan akan memimpin negara sekalipun. Jadi semua ini merupakan perancangan dan ketetapan Allah Subhanahu SWT. Sebab tu ada apa benda yang sekarang ni kita buat, Pak Rajma. Lebih-lebih anak muda kita, anak muda kita, dia nak belajar dekat satu tempat mungkin tak dapat, dia dapat tempat yang kedua. Segalanya merupakan ketetapan Allah Subhanahu SWT. Asalkan ada peluang untuk belajar, kita kasih semangat dekat beliau. Kita lihat saja kepada Nabi Muhammad SAW. Mungkin ketika mengembala kambing itu, seseorang tak boleh faham apa katanya tujuan mengembala kambing dengan nanti esok lusa. Tapi Allah yang tetapkan. Jadi insyaAllah, eh, ya, sangka baik sentiasa kepada Allah SWT. Sentiasa sangka baik kepada Allah. Para jemaah rahimahkumullah, ada kisah yang berlaku ketika Nabi Muhammad SAW umurnya 12 tahun. Jadi Abu Talib ini, dia tahu keluarganya banyak kan para jemaah. Eh walaupun Nabi berusaha untuk mengembala kambing, ada anak-anaknya lain berniaga. Tapi Abu Talib tetap juga Dia nak bertekad nak berusaha. Dia berniaga juga. Macam kita tahu setiap musim panas Dia akan naik pergi dekat Syria, pergi dekat Syam. dekat kota Damascus untuk berniaga. Kalau musim sejuk Dia turun ke bawah ke, ke negeri Yaman. Jadi Abu Talib ikut rombongan Quraisy, ikut rombongan Quraisy. Kisah ini ada dalam yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Kisah ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Bukan saja dalam kitab sirah, hadis pun ada. Jadi, biasanya Abu Talib dia tak bawa Nabi SAW. Kerana dia sayang sangat dekat Nabi. Nabi ini bukan anak dia. Nabi ini anak anak adik dia. Dan dia, dia punya amanah dia nak jaga Nabi itu. Nak, nak, nak melaksanakan wasiat ayah dia. Iaitu Abdul Muttalib. Katakan jaga betul-betul Muhammad. Maka dia nak jaga Nabi. Dia tak nak bawa Nabi keluar daripada kota Mekah. Biasanya tak bawa lah. Ha? Tapi pada umur Nabi 12 tahun, ketika rombongan dah siap-siap nak pergi ni, Nabi SAW pergi bertemu dengan pak ciknya. Dia mendesak pak ciknya. Waktu ni dia nak ikut juga. Maka Abu Abu Talib membenarkan Nabi SAW. Nabi mengikut pak ciknya untuk berniaga ke Syam, ke Syria para jemaah. Uh, Syria ni uh, ataupun kota Damascus ni dulu tempat saya belajar para jemaah dia dekat tengah-tengah katakanlah eh, ni negeri Arab ataupun Arab Saudi kemudian ada Jordan kemudian kota Damascus kat ujung sana sebelum sampai dekat kota Damascus ada beberapa lagi kota lah setelah Jordan ada sebagai contoh kota Busra Busra uh, Busra ada, kota, sekarang ni kota yang kecil kota yang kecil Busra saya pernah pergi dekat Busra situ para jemaah rahimakumullah jadi apabila rombongan ni biasanya dia akan melalui dekat busra. Busra dia tak pernah stop, dia tak pernah duduk melainkan untuk istirahat. Ha? Kerana tujuannya kota Damascus, antara Damascus dengan Busra kalau naik kenderaan mungkin sekitar 3-4 jam. Macam kita pergi KL. Ha? Sikit lebih kurang macam itulah. Jadi para jemaah rahimakumullah apabila mereka sampai dekat Busra ada satu kejadian yang berlaku eh kisah ini ada dalam saya katakan Ibn Hisham meriwayatkan dalam sirahnya Imam At-Tirmizi dan ini merupakan gereja yang ada dekat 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 Busra gereja ini ketua pendita dekat gereja tersebut namanya Buhaira ini ada dua riwayat ada satu katakan namanya Buhaira ada yang katakan namanya Bahira kalau menurut siapa yang ada ada masa boleh kaji lagi fakta kajian sejarah kalau menurut sebahagian pengkaji sejarah pula katakan Bahira ataupun Buhaira ini bukan nama dia tapi ini gelaran dia nama dia ada nama lain ah itu dia jadi ada perbezaan pentingnya sampai sekarang gerejanya ada jadi dekat gereja ni ada ketua pendeta ketua rahib ketua pendeta dia dia punya chief padri jadi Chief Padri ini dia nampak daripada jauh rombongan Quraisy tengah jalan dan mereka biasa tahu ini orang Arab punya perjalanan biasa mereka menuju ke uh, kota Damascus dan mereka biasanya tak layan lah tak layan tak ada apa-apa bisnes kan tak layan tapi ketika itu dia nampak ada sebuah awan yang mengikuti rombongan tersebut para jemaah rahimakumullah dia melihat ada satu benda yang pelik ada awan yang mengikuti rombongan itu lalu rombongan tu bila stop awan tu pun stop Maka dia berbual dengan dia punya padri-padri yang lain. Dia katakan, apa kata kamu siapkan saja makanan. Yang begitu banyak kamu beli sekarang, kamu siapkan makanan. Lalu kamu panggil semua rombongan itu untuk datang dan makan tengah hari dekat dekat gereja ni. Jangan make sure semua orang datang. Jangan ada yang tertinggal sekalipun. Maka mereka mengundang semua rombongan itu dan tu rombongan Abu Talib, pembesar Quraisy. Bukan saja Abu Talib lah, semua pembesar Quraisy ada dekat situ. Mereka panggil semua orang untuk datang. Semua orang datang melainkan Nabi SAW. Kerana Nabi ini seorang budak kecil, anak kecil, umur 12 tahun. Orang katakan, dia ya Muhammad, apa kata kamu saja duduk dekat sini, kamu jaga kami punya barang ni, Kami punya unta-unta, kami punya barang perniagaan, make sure jangan ada yang mencuri. Maka Nabi duduk dekat situ. Maka ketika satu rombongan semua datang para jemaah rahimahumullah dan makan, makan siang dekat gereja tersebut, mereka makan dengan makanan yang banyak, ketua padri ini dia lihat satu persatu wajah. Dia cuma perhatikan wajah orang yang ada dekat rombongan tu. Ternyata dia kata nothing special. Tak ada apa-apa yang pelik sangat. Tak ada apa-apa yang ajaib sangat. Dekat individu yang yang menghadiri majlis ini sampai mereka ini melayakkan kurniaan ataupun bantuan daripada Tuhan sedemikian rupa. Sampai ada awan yang mengikuti. Maka dia berbicara dengan kaum ni. Dia katakan, wahai kaum, adakah semua orang datang kepada majlis ni kamu tinggalkan sesiapa ke? Mereka menjawab, ada seorang yang kami tinggalkan namanya Muhammad SAW. Kami tinggalkan beliau untuk menjaga barang-barang kami. Maka rahib ketua pendeta katakan, aku suruh bawa semua orang. Maka pendeta ketika itu pergi dengan Abu Talib bertemu dengan Nabi SAW yang sedang duduk para jemaah dekat tepi dekat tepi menjaga barang, barangan Quraisy. Dalam sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Ibn Ishaq, dia katakan Nabi ketika itu duduk di bawah sebuah pohon dan seolah-olah macam pohon itu dia extend ataupun dia ni menjalur untuk melindungi Nabi daripada terik matahari. Maka ketua pendeta katakan dah aku tahu itu sebenarnya individu tersebut. Maka dia bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu rahib itu berkata dengan Abu Talib tidak ada seorang nabi semenjak Nabi Isa yang duduk dekat bawah pohon itu melainkan beliau ini bakal seorang bakal menjadi seorang utusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini ilmu yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada ahli kitab terdahulu. Mereka ada berapa ciri-ciri tertentu, ada beberapa sign tentang nabi yang bakal hadir, nabi yang bakal datang dan dia tahu saat dan detiknya begitu begitu dekat. Dia bertanya kepada nabi beberapa persoalan. Dalam kitab uh, Absar oleh Abdullah Aziz Al-Lamti dia katakan di antara persoalan dia dia bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia sengaja ketua pendeta ni sengaja bersumpah dengan nama dua berhala Allat wal Uzza. Dia bertanya dengan Nabi satu persoalan kemudian uh, Nabi menjawab kemudian dia berkata bersumpahlah kamu dengan Allat dan Uzza. Bersumpahlah kamu dengan nama dua berhala. Maka Nabi menjawab, "Ma tuhuma. Aku tidak menyembah kepada kedua berhala ni sehingga aku rela untuk bersumpah dengan kedua nama ni. Maka dia tahu bahawa ini adalah ciri-ciri kenabian. Kemudian dia berkata kepada Nabi ketika itu, "Tunjukkan kepada aku tanda yang ada dekat belakang." Maka Nabi membuka Nabi punya Uh, baju kemudian dekat ni tanda kenabian para jemaah dia macam sejenis daging gumpalan daging yang ternaik sedikit ada dekat belakang di antara dua bahu Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi ketika rahib buhaira dia melihat tanda tersebut dia dia tahu itu adalah tanda kenabian dan dia berkata kepada Abu Talib wahai Abu Talib ini apa hubungan anak ini dengan kamu maka Abu Talib kata ini anak aku Maka Buhairah berkata, Subhanallah, Uh, sebenarnya ayah budak ni tak sepatutnya hidup. Beliau ni seorang nabi nanti. Jadi ayahnya tidak sepatutnya hidup. Ayahnya sepatutnya sudah mati. Maka Abu Talib menjawab, "Iya betul. Aku adalah pak ciknya ni adalah anak saudaranya. Ayahnya meninggal dunia ketika ibunya masih lagi mengandungkan beliau." Maka Buhaira kata, "Ah, itu kamu berkata benar." Maka Buhaira ketika itu menasihati Abu Talib, "Jangan kamu bawa Muhammad, jangan kamu bawa anak ni masuk ke kota Damaskus. Karena beliau takut sebahagian daripada ahli kitab akan memusuhi bahkan membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka para jemaah rahimakumullah, Abu Talib membawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang ke kota Mekah. Jadi itu kisah yang diriwayatkan dalam beberapa kitab kitab sejarah dalam beberapa teks hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Abu Talib membawa Nabi Nabi tak masuklah dekat kota Damascus Abu Talib dah bawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang ke kota Mekah itu nanti Nabi akan datang semula dekat kota Damascus itu pun nanti Nabi datang dekat kota Damascus untuk berjual beli ketika umur Nabi 23 24 tahun itu pun tak sempat masuk dekat kota Damsyik para jemaah kerana Nabi ni, Masya Allah, keberkatan, Nabi jual beli pada Jumaat, belum sampai ibu kota dah habis barang dah jual. Profit pun dah berlipat kali ganda. Keberkatan rezeki siapa yang kurniakan? Allah Subhanahu wa taala keberkatan rezeki dia bukan banyak ataupun sedikit. Ini kita kena faham ni. Kadang-kadang orang tak faham. Ya, saya pernah bertemu dengan pasangan gajinya dua-dua besar suaminya 8 ribu lebih istrinya pun sikit lebih kurang macam gitu tapi kehidupan mereka porak-peranda suaminya ada perempuan lain istrinya ada skandal dekat sana anak ada masalah dengan mertua ada masalah dengan mak ada masalah rumah sana kena tarik itu habis kecoh itu keberkatan ke para jemaah? walaupun rezekinya banyak gajinya mungkin belasan puluhan ribu setiap bulan tapi ada keberkatan hidup ke Soalan yang pertama saya tanyakan tuan, saya tak cakap solat berjemaah, saya nak tahu awak solat ke tidak? Masya Allah. Dia kata ustaz, saya solat pun dia tak ingat macam mana. Allah. Jadi ini keberkatan rezeki itu yang kita nak capai. Bukan banyak, bukan banyak, tapi yang diberkati. Allah kurniakan keberkatan kepada Nabi SAW. Faedah para jemaah, hikmah, di sebalik, kalau tadi kita dah tahu, faedah Nabi SAW ini menjaga binatang ternak ataupun kambing itu adalah supaya dapat memupuk dalam diri Nabi kan sifat-sifat kepimpinan nak memimpin orang memerlukan kepada kesabaran penyantun memerlukan kepada kecekalan itu pemimpin para jemaah orang lain masya orang pengikut ni mungkin dia tak faham tapi kadang-kadang pemimpin ni dia yang duduk dia fikir dia duduk merancang untuk fikir untuk orang lain Fikir untuk orang lain, untuk kemaslahatan insan lain, untuk kesejahteraan masyarakat. Dia kena fikir masa depan. Susah jadi pemimpin ni kan. Jadi kita doakan supaya Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kekuatan kepada pemimpin-pemimpin kita. Allah tak uji kita para jemaah. Jadi pemimpin, Allah uji orang lain. Ini amanah, ini kepimpinan. Kepimpinan, Allah berikan kerusi, itu amanah. Jadi kita doakan orang yang Allah berikan amanah macam gitu supaya apa? Supaya Allah kurniakan kekuatan kerana kita tak mampu. Kita tak mampu untuk pegang kerusi itu kan. Alhamdulillah pun Allah tak uji kita dengan kerusi itu. Kan? Jadi kita doakan kekuatan untuk dia. Supaya Allah ilhamkan kebaikan dan Allah mudahkan urusan setiap individu. Itu hikmah yang pertama. Hikmah yang kedua tentang perniagaan ini luar biasa para jemaah. Melalui kita jual beli sebenarnya kita boleh kenal orang lain. Kerana Nabi ini, Nabi ini Allah utus untuk siapa para jemaah? Untuk sekalian alam. Nabi ini utusan Allah. Seorang Rasulullah, saya seorang Rasulullah maksudnya apa? Nabi kena apa? Kena interaksi dengan orang. Dia bukan duduk sendiri, bukan bertapa ataupun zikir saja dekat gua, tidak. Nabi kena interaksi. Nabi kena berurusan dengan orang. Macam saya katakan manusia ada yang okey, ada yang tak okey. Ada yang baik, ada yang tak baik. Ada yang penipu, ada yang jujur. Kan? Jadi oleh kerana perlu banyak sangat interaksi latihannya daripada awal. Allah Subhanahu Wa Taala dah beri melalui apa antaranya ni melalui perniagaan Pernah para jemaah seorang sahabat dia datang kepada Umar ibn Al Khattab. Umar ibn Khattab dikatakan, ya Umar, ini Fulan bin Fulan ini, insya lah, aku confirm dia ni baik. Dia, dia macam kasih apa? Kasih sertifikat of uh, akhlak. Dia ni baik. Kamu tak tak payah ragu, tak payah risau. Fulan bin Fulan ni baik belaka. Maka Umar berkata, ya Fulan, kamu pernah musafir dengan dia ke? Pernah pergi perniagaan? Pernah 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 pergi samui jalan-jalan dia cakap tak pernah. Kamu pernah berniaga dengan dia, pernah berurusan dengan beliau dengan dinar, dengan dirham, berjual beli? Dia katakan tidak pernah. Maka Umar kata, la'allaka kemungkinan kamu nampak dia duduk dekat masjid beribadat lalu menggerak-gerakkan kepala dia macam gini. Ya huzura sawha kata Umar kata. Maka orang tu kata benar ya Umar, aku nampak dia beribadat dekat masjid. Jadi aku buat kesimpulan, insya-Allah orang ni ibadat equals tu insya-Allah dia baik. Umar kata bukan sedemikian rupa. Kamu belum lagi mengenali individu tersebut kita nak kenal orang buat apa barang jemaah, kita cuba musafir dengan dia, baru kita kenal. Ha, dia ni solat subuh waktu subuh ataupun solat subuh waktu duha. <laughs> waktu tu baru. Kan? Orang masuk meminang anak kita barang jemaah. Kita kena test dia. Jangan kita cakap Ustaz insyaAllah lah halal haram dia tahu. Halal haram tak susah para jemaah. Tengok saja website restoran tu kalau ada set halal lah. Kan? Tak boleh macam itu. Kita nak lepaskan dia untuk menjaga anak kita. Kita kena test dia. Pergi musafir dengan dia, pergi bawa jalan-jalan dia. Ayah dengan anak aja, dengan bakal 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 menantu bawa jalan. Baru tengok dia solat on time ataupun dia solat keluar time. Ha, baru tahu orang ni ni boleh percaya tak boleh percaya. Itu yang pertama musafir. Yang kedua para jemaah apa dia? Yang kedua berniaga. Umar kata, kita berniaga dengan orang baru kita tahu dia punya sifat, dia punya perangai, dia punya ciri. Ada orang ni baik, masya Allah, baik belaka, nampak muka ni warak ustaz, masya Allah, tanda sujud lebat habis, gelap habis dekat dahi ni. Tapi bila berniaga, kenapalah tipu, masya Allah. Jual barang pun, makanan, bazar pun, benda dah, benda dah rosak. Kadang -kadang kita kadang-kadang kita dulu, Ramadan, Ramadan ni tak ada, tak ada bazar. Tapi katakanlah kita beli, kita nak buka makanan dah basi sebagai contoh. Ha? Ataupun kadang-kadang dekat depan tu nampak cantik, bila kita bawa balik rumah, rupanya kat bawah hangus. Saya dulu pernah beli t-shirt, nampak burah sangat, t-shirt $10. Dia letak nim tag $10 sini, $10. Bawa balik rumah, cabut nim tag dekat bawah nim tag, dekat bawah price tag tu, ada lubang rokok. Kau hasam betul kat situ, dia tampal kita tak tahu, kena tipu. Ha, waktu, jadi orang ni kadang-kadang nampak saja okey. Tapi bila kat depan dia duit, puh, habis, lupa habis semua. Ha, jadi ini pentingnya untuk melalui perniagaan, melalui jual beli, Nabi SAW mempelajari apa para jemaah, mempelajari individu, macam mana berurusan dengan masyarakat, macam mana berurusan dengan individu, macam mana Nabi SAW berurusan dengan masyarakat yang pelbagai, bahkan berurusan dengan harta dan kewangan. Para jemaah rahimahumullah, maka Nabi SAW pun pulang ke, ke kota Mekah dan setelah peristiwa itu Nabi tidak keluar daripada kota Mekah. Abu Talib uh, menjaga Nabi SAW dekat dalam kota Mekah saja. Nabi kata, Dia katakan, ya Muhammad kamu ini menetap sajalah dekat kota Mekah. Kamu ini duduk saja dekat kota Mekah. Ketika umur Nabi SAW 14 tahun, berlaku peperangan macam civil war di antara Quraisy dengan beberapa bangsa Arab di antara bang, Bani Hawazin dan Quraisy jadi Quraisy dia side ataupun dia bersama dengan Bani Hawazin berperang dengan Bani Kinana ada beberapa perselisihan pendapat dan ini zaman dululah para jemaah eh. orang Arab kadang-kadang disebabkan pembunuhan satu pembunuhan kerana tak boleh nak settle maka satu kaum dengan kaum yang lain bergaduh dan berbunuh bunuhan Ya, ataupun disebabkan penipuan, ataupun disebabkan perkara-perkara yang pelbagai ya, maka berlaku pembunuhan, berlaku peperangan. Jadi itu yang berlaku dekat zaman Nabi Alaihi SAW ketika umur Nabi 14 tahun. Namanya uh, harb ataupun peperangan fijar, peperangan fijar. Itu merupakan peperangan yang pertama yang Nabi ikut. Walaupun Nabi tak angkat senjata, tapi Nabi membantulah kaum Quraisy. Nabi ini kolek anak panah dan sebagainya. Nabi ada, Nabi membantu dan itu merupakan pengalaman yang pertama Nabi SAW berhadapan dengan peperangan. Kemudian bagaimana Nabi setelah itu, Nabi menyaksikan Hilful Fudul, iaitu perjanjian damai, peace treaty. Perjanjian damai di antara dua pihak yang bertelaga. Mereka dah berperang, perang, perang, perang berapa bulan. Setelah itu mereka buat kesepakatan untuk kita buat peace treaty. Maka nabi nabi, nabi nabi setelah nabi ini menjadi seorang nabi menjadi utusan Allah, nabi sallallahu alaihi wasallam ini memuji perjanjian al-fudul, perjanjian peace treaty fudul ini. Nabi kata itu satu perjanjian yang baik. Kalau di zaman ini sewaktu aku menjadi nabi, orang buat sekali lagi perjanjian fudul akan aku sign semula perjanjian tu. Jadi ini semua merupakan perancangan siapa para jemaah. Allah subhanahu wa taala. Nabi nanti esok ketika memimpin umat akan berhadapan dengan permusuhan yang pelbagai. Walaupun Nabi tak rela, rela dan Nabi tak suka pun dan Nabi tidak ingin pun untuk menumpahkan darah. Dan nanti dalam sirah kita akan lihat, kita akan saya akan buktikan satu persatu bagaimana pada setiap peristiwa ini Nabi memilih untuk tidak berperang. kadang-kadang Nabi memang sengaja tak sebarkan berita tentera tengah keluar. Biar jadi musuh ni tak tak boleh nak prepare para jemaah. Tahu-tahu saja Nabi dah ada dekat depan. Mereka sign tak, kami tak nak berperang dengan kamu ya Muhammad. Jadi Nabi sering berusaha untuk mencari jalan huraian dan perdamaian dan bukan penumpahan darah. Walaupun sedemikian para jemaah, ada Islam ini Allah Subhanahu wa taala ini memberi izin kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi ini dimusuhi dekat kota Madinah di depan, belakang, kanan, kiri orang ini Uh, bermusuhan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan ada yang ingin membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang ingin menyapu habis kota Madinah ketika itu Allah mengizinkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melindungi diri dan untuk mempertahankan diri Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sebab itu ada sebuah hadis yang kadang kala sebahagian individu yang terlibat dengan keganasan dia tersalah faham hadisnya sahih Nabi bersabda umir tuan uqatilan nas aku diperintahkan supaya menyerang manusia menyerang manusia an, an nas menyerang manusia sehingga mereka mengucap la ilaha illallah muhammad rasulullah orang kalau tak faham sebab tu ulama kata bila kita baca hadis jangan dengan segera kita ini nak terus dengan segera kita faham secara zahir apa yang saya faham itu saya amalkan tak para jemaah tidak hadis nak memahami hadis ni memerlukan kepada ilmu kita kalau tak ada ilmu bahasa Arab, kita rujuk kepada ulama baca apa sebenarnya ulama punya penjelasan tentang hadis ini. Saya pernah bertemu dengan individu yang tersesat yang masih lagi hatta hari ini mungkin dia bertanggapan solat Jumaat dekat masjid kita ini tak sah. Kenapa? Kerana imamnya tidak berbaiat dengan mana-mana guru. Berdasarkan hadis Nabi dia katakan hadis Nabi. Nabi berkata, bapak bersabda, uh, man mata walai safi anuqihi bayi hadis riwayat Imam Muslim. Barang siapa yang meninggal dunia sedangkan dia belum lagi mengangkat taat sumpah setia, dia belum berbaikat dengan mana-mana imam, kalau dia mati, mati jahiliyah. Maka saya bertemu dengan individu tersebut. Dia katakan, Ustaz ini imam yang tadi jadi imam salat Jumaat. Dia ini belum berbaikat. Belum ada mana-mana imam yang dia berbaikat dengannya. Dia kalau mati esok, dia mati dalam keadaan tidak sah Islam. Maknanya dia lead solat Jumaat, solat Jumaat dia tak sah. Saya setelah solat Jumaat, saya buat zuhur empat rakaat. Masya Allah, ayahnya sedih, ayah datang jumpa. susah. tengok Ustaz, nasihatkan anak saya. Jadi kita tak boleh dengan segera para jemaah. Kita baca hadis, kita faham secara zahir, lalu kita nak amalkan. Boleh membawa kepada kesesatan. Nabi bersabda tadi, Umir Tuhan Uqaw Nas, aku diperintahkan untuk merangi manusia. Apa maksud manusia? Apa maksud manusia dalam hadis ini? Ini perbahasannya mendalam. Tapi secara umum, dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi ini, bahasa Arab ini kaya para jemaah. Eh. Kadang Kadang-kala Allah Subhanahu Wa Taala gunakan kalimat umum, tapi Allah maksudkan spesifik individu tertentu, kan? Individu tertentu. Allah tak maksudkan umum. Sebagai contoh firman Allah, waqalatil yahudu yadullahi maghlula dan orang Yahudi berkata, tangan Allah itu terikat. And the Jews say, orang Yahudi berkata tangan Allah itu terikat. Orang Yahudi tak cakap macam itu. Kita kalau lihat sekarang, kitab-kitab Yahudi tak ada yang cakap tangan Allah itu terikat. Seolah-olah macam Allah ini bagil. Tak ada. Kerana orang, orang orang Yahudi sendiri pun, mereka punya pendapat. Siapa yang cakap macam itu, iman dia ni tak betul. Kan? Jadi apa maksud ayat ini? Waqalatil Yahudi yadullahi maghlulah. Orang Yahudi berkata tangan Allah itu terikat. Maksud Allah itu spesifik. Satu orang saja dekat kota Madinah ketika itu. Orang Yahudi lah ketika itu. Nabi SAW minta sedekah, minta orang untuk infak. Dia kata apa? Allah tak mampu ke? Apa? Tangan Allah terikat ke? Satu orang saja yang cakap. Tapi Allah gunakan kalimat umum. Itu ada dalam Al-Quran banyak para jemaah. Kalimat umum tapi maksud Allah spesifik. Nabi berkata, aku diperintahkan untuk menyerang manusia. Bukan semua manusia, kita tak boleh turun blok pergi kat ke kedai mama Iman eh, nak mengucap tak? Tak nak mengucap. Ah pancung. Ni ada hadis ni. Ada hadis Nabi sahih. <laughs> Salah tu. Nabi gunakan kalimat umum tapi maksud Nabi spesifik yang tertentu. Siapa manusia yang Nabi yang Allah izinkan Nabi untuk menyerang ataupun untuk berperang dengannya? Siapa yang memusuhi Nabi ketika itu? Ibn Hajar al-Asqalani berkata ini keizinan daripada Allah. Kerana Nabi sewaktu ada dekat kota Madinah, depan, belakang, timur, barat, semuanya menyerang Nabi para jemaah. Quraish datang bawa 30,000 ribu tentera untuk dekat depan kota Madinah. Bayangkan, penduduk kota Madinah dengan perempuan, dengan kaum wanita, dengan anak-anak kecil, dengan orang tua, tak sampai pun 30,000. ribu. Jadi orang kalau dah bawa jumlah tentera yang banyak, maknanya apa para jemaah? Maknanya apa? dia tak nak kasih can, nak habiskan. Itu maksudnya. Dalam hal keadaan yang sedemikian rupa, Allah kata kamu boleh menyerang orang yang menyerang kamu. Jadi kita kena faham. Spesifik. Ini ini ilmu. Kalau dalam bahasa Arab, namanya balara. Ilmu balara yang perlu. Bahasa Arab yang perlu untuk kita faham. Jadi Nabi SAW menyaksikan peperangan Fijar dan Nabi menyaksikan bagaimana sebenarnya perjanjian perdamaian dilakukan dan kemanfaatan perjanjian perdamaian dan ini satu ilmu maklumat yang nanti insyaallah apabila nabi ini menjadi utusan Allah sering kali nabi akan menggunakan perjanjian perdamaian ni kerana sebenarnya perdamaian para jemaah lebih baik dan lebih afdal dan lebih nabi sukai daripada pertumparan, pertumparan darah pertumpahan darah orang kalau dah berperang apa yang apa yang, kemanfaatannya apa para jemaah? Tak ada kemanfaatannya. Bagi rakyat menderita, pemimpin juga menderita, negara juga menderita, ekonomi juga menderita. Sebab tu Nabi selalu pilih kepada jalan yang lebih baik. Kemudian para jemaah, kita skip forward. Apabila umur Nabi SAW 22 ataupun 23 tahun, Nabi ketika itu dah mula berniaga para jemaah. Nabi berniaga dengan seorang wanita. Namanya Khadijah binti Khuwailid Khadijah binti Khuwailid. Ah berniaga Nabi kira kalau dalam dalam istilah kita zaman sekarang macam sales agent lah macam sales agent kan ada satu stokis maka dia kita yang tukang jualkan barang dia macam itu. itu yang dilakukan oleh Nabi. Nabi berniaga ataupun berurusan dengan seorang wanita Khadijah ni ketika itu kaya raya dia ni peniaga peniaga dia ada bisnes kemudian Nabi yang mengendalikan urusan dia. Kemudian setelah ada beberapa kali Nabi buat urusan Khadijah, buat perniagaan Khadijah dekat kota Mekah, Khadijah kata apa kata kita test. Kerana ini penting kan. First of all kita test orang tu dulu dekat kota Mekah. Dah boleh percaya barulah kita bawa dekat luar. Ini penting orang mukmin pun bijak para jemaah ya. Kita tak dengan segera lalu kita percaya. Orang suruh kita invest 30 ribu maka kita invest. Tak, kita tak tahu apa-apa latar belakang kan. Sering berlaku di sisi masyarakat kita kes penipuan kan. Kes penipuan. Lagi-lagi dengan Covid, ramai orang sekarang sibuk dengan handphone, mungkin cek, oh sini ada invest sana, invest sini. Cek latar belakang dulu. Macam Khadijah binti Khuwailid, dia test dulu Nabi Muhammad SAW. Dekat kota Mekah, kemudian dengan profit yang begitu banyak menjana, maknanya orang ini amanah. Setiap sen dia akan pulangkan, dia tak ada makan apa-apa. Subhanallah Allah susah dapat orang amanah eh maka Khadijah ketika itu katakan apa kata dia uh, dia katakan dengan pembantu dia namanya Maisarah wahai Maisarah apa kata kamu dengan Muhammad ini kamu pergi buat perniagaan niagakan harta aku niagakan barang-barang aku ni semua ke kota Syam maka Nabi para jemaah arhimakumullah ketika umur Nabi 23 24 tahun Nabi telah bawa barang tersebut, barang-barang Khadijah berniaga pergi dekat kota Syam. Macam saya katakan tadi, sebelum barang itu sampai dekat kota Damascus, dah habis dijual semua. Dengan profit yang berlipat kali ganda. Dengan berlipat kali ganda. Maisarah para jemaah, Maisarah daripada awal perjalanan diperhatikan Nabi SAW. Amanahnya Nabi SAW. Subhanallah. Kemudian dia lihat bagaimana orang ini tidak pernah tipu ketika berniaga. Kan biasa kata orang berniaga ini ada tipu juga. Tak pernah tipu. Apa yang ada dekat depan itu yang disegerakan. Kemudian Maisarah katakan di perjalanan kami tak pernah aku ini ditimpa oleh panas. Sentiasa aku lihat ada awan yang melindungi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kemudian Maisarah katakan kemudian Muhammad ini dia tidak reda untuk bersumpah dengan berhala. Biasanya orang kalau berniaga, ini berapa harga? Harga ni betul demi Lat dan Uzza harga macam gini. Muhammad dan Nabi katakan demi Allah aku tidak ingin bersumpah dengan dua nama berhala tu. Aku tidak menyembah mereka pun. Maisarah sebut kebaikan lepas kebaikan lepas kebaikan lepas kebaikan. Nabi Muhammad SAW kepada Khadijah. Maka ketika itu Khadijah para jemaah rahimahkumullah dia buat tekad dia dah, dah, mula hati dah mula berkenan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi ini seorang wanita dia punya adab dia punya akhlak para jemaah dia tidak merendahkan diri dia sendiri tapi dia berbual dengan temannya namanya nama temannya Nufa Nafisa dia berbual dengan Nafisa wahai Nafisa aku nak cerita dengan kamu ni satu cerita ni ada seorang pekerja aku petugas aku nama dia Muhammad ibn Abdullah dia ni baik, dia ni itu, dia ni amanah, dia ni, dia ni, dia ni, dia ni. Dia ni. Nafisa pun orangnya bijak. Orangnya bijak, dia dapat detect. Dia katakan, ya Nafisa, eh, ya, ya, ya Khadijah, apakah kamu ini ingin agar aku berbicara dengan Muhammad untuk bernikahi kamu? Maka Khadijah berkata, Awayardha, apakah dia ingin? Maka Nafisa kata, aku tanya dulu. Lepas tu baru kita lihat, ini dia para jemaah. Dia macam saya katakan tadi, Sayyidatina Khadijah ni insan ataupun kaum wanita ini dia menjaga sering dia punya apa? penghormatan, penghormatan diri, ada adat, ada budaya kan kita sukakan seseorang melalui mak ayah masuk meminang. lagi ni kita orang Melayu penuh dengan adat penuh dengan budaya kita sebab tu namanya istilah nikah nikah bukan kahwin kahwin tu kucing kucing kahwin tu orang Melayu bernikah kerana bernikah ni ada adab-adab ada tertib ada budaya yang perlu untuk kita pelihara lebih-lebih lagi anak-anak muda maka Nafisah berbicara dengan Muhammad bicara dengan Nabi dia katakan wahai oh ya Muhammad apakah engkau ini tidak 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 kahwin Maka Nabi menjawab, siapa yang nak nikah dengan aku? Aku ni tidak banyak harta, tak ada banyak harta. Kerana Nabi sebelum ini pernah berusaha para jemaah untuk bernikah. Tapi tak tak mampu, belum ada kemampuan lagi. Maka Nafisah kata, Khadijah. Maka Nabi berkata, apakah beliau redha, beliau ingin bernikah dengan aku? Nafisah kata, nanti insyaAllah aku tanya dengan beliau. Dia nak jaga juga, dia cover juga kawan dia para jemaah kan tak tak terus terbuka dan sehingga mengakibatkan darjat seseorang itu jatuh hati-hati para -hati, para wanita lebih-lebih lagi yang muda-muda ni para jemaah kita jangan sampai orang anggap kita ni istilah yang saya gunakan murah jangan jangan orang anggap kita macam gitu para jemaah kita ada nilai kita ada adat dan kita ada budaya maka afisa kata nanti aku tanyakan kepada beliau kalau beliau ingin sedangkan dia dah tahu jawapan maka dia pergi dekat khadijah kemudian ketika itu para jemaah alhamdulillah sebenarnya siapa yang masuk minang Khadijah yang masuk Minang terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana terpegun dengan adab, terpegun dengan akhlak dan terpegun dengan dengan perketi Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan kerana harta kekayaan, bukan kerana rupa para jemaah rahimakumullah, rupa saja handsome tapi kalau perangai subhanallah nauzubillah ini kita kena amat berhati-hati sebab tu Nabi berkata fazfar bi zatiddin Nabi kata pilihlah yang ada agama. Ini yang ada agama ni bukan maksud nya ada set para jemaah. Bukan maksud ada sert. Bukannya maksudnya agama secara zahir. Ustaz, masya-Allah, saya nampak dia pakai sarban tebal. Itu bukan agama. Agama dalam erti kata apa? Diterjemahkan dalam kehidupannya. Macam mana dia berbicara? menipu ataupun tak menipu. Macam mana dia bual dengan mak ayah dia? Macam mana amanah atau tidak? Itu maksud agama para jemaah. Itu maksud agama, Jangan kita tertipu. Kadang-kadang ada sebahagian orang dia menggunakan agama tapi untuk kepentingan masing-masing hanya, hanya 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 sekadar uh, dari segi uh, zahir saja kita nampak dia ni beragama. Tapi sebenarnya penipu, sebenarnya itu dan sebenarnya ini kan banyak kes macam itu kan. Nauzubillah semoga Allah Subhanahu Wa Taala pelihara kita. Bukan senang para jemaah, bukan senang, bukan senang. Kita nak lepaskan anak, -anak kita Seorang orang jaga. Jadi kita make sure insya-Allah kita cuba sedaya upaya pilihan kita itu yang terbaik ataupun pilihan anak kita tu dia rasa ini insya-Allah ayah ni nampak ni macam baik, kita cuba nak test dia. Karena kita pun tahu kita hidup dekat zaman ini bukan macam zaman dulu kan. Zaman dulu bolehlah kita hidup dekat kampung mak dengan ayah yang kan Ini zaman sekarang budak-budak ni sekolah bersama kan. Bertemu bersama mungkin sebaya, mungkin dia dah minat. Dan kita kalau dapat detect ada kekurangan dekat bakal menantu kita para jemaah. Bukan daripada outright. Kita katakan ah aku tak nak ayah tak redha. Ayah nak yang jenis yang ada agama yang janggut panjang saja. Taklah para jemaah. Budak tu pun ada hak. Budak tu pun ada keinginan. Jangan memaksa. Nabi pernah sekali itu marah para jemaah. Bila seorang anak gadis, dia komplain dekat nabi dia katakan ya rasul ayah aku memaksa aku untuk bernikah dengan si fulan sedangkan aku tak nak maka nabi panggil ayah nabi marah nabi marah kemudian setelah itu nabi kasih pilihan dekat gadis itu kalau kamu nak kamu boleh teruskan dengan pinangan ni kamu boleh teruskan dengan pertunangan kalau kamu tak nak kamu boleh putuskan tapi gadis tu jawab apa dia katakan tidak ya rasul sekarang ni aku aku terima aku terima pinangannya aku cuba nak kasih tahu dekat ayah aku bahawa dalam Islam benda ni sebenarnya dia tak boleh buat. Subhanallah. Eh? Jadi jangan kita memaksa. Kalau kita nampak ada kekurangan dekat bakal menantu ke, bakal menantu sama ada perempuan ataupun wanita, maka kita cubalah untuk mendidik budak tersebut, mungkin budak perempuan tersebut, kita kalau nak anggap dia same standard macam isteri kita, masak rendang, tok, sedap betul, susahlah para jemaah. Kan? Dia kena belajar juga. Dia kena belajar juga. Saya pernah dulu sewaktu tak ada kereta, belum bawa kenderaan, naik bas masa tu, naik bas. Saya naik bas daripada Tampines pergi ke Yishun, jauh tak jauh para jemaah tu kan. Ha? Naik, naik naik highway tu. Kat depan saya ada dua pasangan. Dua pasangan duduk, suami isteri, mungkin nampak macam baru kahwin lah, ha? baru kahwin. Si isterinya komplain dengan suami tentang dia punya mertua, tentang mak mertuanya. Bayangkan daripada Tampines tu sampai ke Isun cerita tak habis. Subhanallah cerita tak habis daripada minyak masak sampai kat washing machine macam mana masuk sabun saya kat belakang tu saya dengar saja sangat Allah dan saya rasa suami dia ni di antara tahap wali kerana dia senyap saya dengar rumah tangga ni bukan senang para raja bukan senang bukan senang dan rumah tangga apabila hancur yang paling happy yang paling suka tepuk tangan tu adalah syaitan adalah iblis dia suka kerana anak-anak, cucu-cucu kita memporak peranda juga. Bukan senang. Jadi kita kena support, kita kena sokong anak kita. Kita kena sokong. Dan dan kalau ada kekurangan, dan siapa yang sempurna? Semua orang ada kekurangan. Kita sendiri pun ada kekurangan. Kita cuba untuk tutup sebelah mata dan kita support, kita kasih pendidikan. Dan kita cuba yang sebaik mungkin. Kita cuba yang sebaik mungkin. Itu dia insyaAllah. Jadi, kita... Uh, kisah tentang pada minggu hadapan tentang pernikahan nabi dengan khadijah ini tentang khadijah berapa umurnya ini ada khilaf ada yang kata umur dia 40 tahun ada yang kata dia ni di penghujung umur 30 lebih tahun insyaallah kalau ada peluang saya nak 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 bentang isu ni bahkan ada yang ada sebahagian riwayat yang sahih yang berkata umur Khadijah sebenarnya 25 tahun 20 lebih 20-an tahun jadi ada beberapa perkara yang kena kita kongsi kongsikan. Kemudian para jemaah, pernikahan Nabi dengan Khadijah ini juga, kalau kita lihat secara zahirnya, mungkin sebahagian orang kata ini susah Ustaz nak nak bahagia. Yang si lelaki ini terlalu muda, kemudian yang wanita ini mungkin dah berusia. Wanita ini dah berusia, nampak macam tak tak sekufu susah nak bahagia tapi fakta dan realitinya Allah Subhanahu Wa Taala yang kurniakan kebahagiaan bahkan setelah Nabi SAW setelah Khadijah meninggal dunia Nabi SAW ni sering tetap juga ingatkan Khadijah Nabi kalau ada makanan Nabi akan perintahkan ni berikan kepada keluarga Khadijah belikan kepada adik Khadijah berikan kepada itu sampai pada Aisyah dia dia dalam hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari Muslim dia naik menyampah dia katakan Khadijah, Khadijah, Khadijah. Tak ada perempuan lain ke? Tak ada insan lain ke melainkan Khadijah? Sedangkan Allah dah berikan kepada kamu wanita yang lebih muda dan yang lebih baik. Maknanya diri dia lah. Dia maksudkan diri dia. Aku lebih muda daripada Khadijah. Nabi katakan subhanallah Khadijah menerima aku ketika orang semua menolak. Khadijah memberikan kepada aku hartanya ketika semua orang menghalang. Orang tak berikan kepada Nabi. Siapa yang bagi Nabi duit? Khadijah. Allah kurniakan kepada aku zuriat dan keturunan melalui Khadijah selainkan yang lain isteri lain tidak ada subhanallah. Jadi Nabi ini tetap juga ingat akan kebaikan Khadijah. Insyaallah para jemaah ini perkara ini akan kita bahaskan, akan kita bentangkan pada minggu hadapan. Segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Simun maaf di atas segala kekurangan. Kita tutup majlis kita ini dengan membaca uh, tasbih Kafar dan surah al-Asr. Kemudian kita membaca uh, selawat Ibrahimiyah. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr ila ladzi آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عدد خلق وَرِضَا نَفْسِكَ وَزِينَةَ عَرْشِكَ وَمِدَادَ كَلِمَاتِكَ كُلَّمَا ذَكَرَكَ الَّذَاكِرُونَ وَغَفَلَ عَن ذِكْرِكَ الْغَافِلُونَ بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، اللهم اهدنا واهدنا وجعلنا سببا لمن اهتدى، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل صالح يقربنا الى محبتك، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak nanti saya jumpa haji. Saya saya tak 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 dengar. Bila habis. Ah susah juga nak ni. <laughs> ke saya rasa slides nampak macam susah nak cakap. Mungkin 60 70 kelas baru kita habis pasal jadi sirah nabi ada ada uh, dua peringkat. Yang pertama daripada awal kehidupan nabi sampai ke nabi wafat, itu yang pertama. Kemudian yang kedua daripada zaman Abu Bakar sampai ke zaman Al Hasan cucu Nabi menjadi khalifah. Jadi ada dua peringkat. Ah, setelah itu baru kita selesailah. Jadi itu dua peringkat. Karena Nabi bersabda kan setelah Nabi itu yang menjadi amir, yang menjadi khalifah Islam tu ada 30 tahun, 30 tahun. Jadi Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, kemudian Al Hasan. Al Hasan dia menjadi amir selama 6 bulan. Kalau kita kira betul-betul Abu Bakar sampai Al Hasan cukup 30 tahun. Jadi kita nak belajar tu bab yang kedua sejarah Islam lepas tu baru kita selesai insya-Allah. Tak tahu itu uh, boleh cek dengan pihak Ustaz Izham insya-Allah. Ustaz Itu itu check insyaAllah dengan Ustaz Izham. Pihak-pihak masjid saya rasa mereka ada perancangan. Boleh ya?